Episode 2, Tanglung di Zaman Modern, anak membaca cerita dongeng. Di ruang tamu rumah Pangsa Puri sederhana di Petaling Jaya, seorang anak kecil berumur 5 tahun, Aisyah Lee, duduk bersila sambil membuka buku bergambar dongeng Cina. Matanya bersinar membaca kisah raksasa Nian. "Papa, Mama, Nian tuh betul-betul wujudkah?" tanya Aisyah dengan penuh rasa ingin tahu. Tahun 2025. Li Meiling kini berusia 40 tahun dan sudah menjadi seorang ibu. Li Mei tersenyum. Ingatannya kembali kepada mendiang neneknya yang sering bercerita kisah sama ketika dia kecil. "Nian itu legenda. Sayang, ia cerita lama untuk ajar kita supaya berani melawan ketakutan. Sama macam nenek ajar mama dulu." Latar belakang Li Meiling. Li Mei berasal daripada keluarga pertengahan M40. Tidak miskin tetapi tidak kaya raya. Dia merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik. Dia mempunyai seorang abang dan seorang adik perempuan. Dia bertemu jodoh dengan Farid, seorang lelaki Melayu sederhana yang bekerja sebagai juru teknik penyelenggaraan bangunan di sebuah hospital swasta. Mereka bertemu ketika sama-sama menjadi sukarelawan dalam program community. Li Mei pernah belajar dalam bidang perakaunan di universiti tempatan. Dia bekerja hampir 10 tahun sebagai eksekutif keuangan di sebuah syarikat multinasional. Namun, akibat retrenchment selepas syarikat melakukan pengurangan tenaga kerja, Li Mei kini menjadi suri rumah sepenuh masa. Epilog. Aisyah Lee menutup buku dongeng Nian dan berkata, "Mama, jadi Nian tuh macam masalah hidup kan? Kita kena lawan dengan berani." Li Mei tersenyum sambil memeluk anaknya. "Betul sayang, sama macam kita lawan kesusahan dengan kasih sayang dan kesederhanaan. Itu makna sebenar tahun baru Cina." Tanglung merah kecil di rumah mereka menyala terang, menjadi simbol harapan bahwa walaupun hidup sederhana, mereka tetap kaya dengan kebahagiaan. Kedatangan ke rumah ibu bapa. Hari itu Li Mei bersama suaminya Farid dan anak-anak tiba di rumah ibu bapanya di Johor Bahru, sebuah kawasan bandar yang masih mengekalkan suasana kejiranan lama. Rumah itu sederhana, tetapi kini kelihatan lebih mewah karena abang sulungnya baru saja melakukan renovasi besar. Mereka pulang untuk bersama-sama membuat persiapan untuk menyambut tahun baru Cina di rumah ibu dan bapak Mei Lee. Li Mei segera membantu kerja-kerja di dapur, menyusun ruang tamu, dan mengemas meja makan. Dia hanya berbelanja mengikut kemampuan, berbanding abang sulung yang kaya raya karena bisnis. Adik bungsunya juga hanya berbelanja kecil karena tergolong dalam B40 dan hanyalah seorang suri rumah di mana suaminya bekerja dengan gaji kecil. Perbandingan 3 dunia dalam menyediakan persiapan Hari Raya Cina. Abang sulung Li Mei merupakan seorang ahli perniagaan bernama Li Weicheng yang tergolong dalam golongan M40 kelas atasan dan kaya raya. Dia baru membeli kereta mewah bernilai lebih ratusan ribu ringgit sebagai menggantikan kereta lamanya. Dia membawa ibu bapak shopping baju raya di butik eksklusif. Setiap helai bernilai ratusan sehingga ribuan ringgit. Istrinya pula membelikan karpet impor, TV baru, dan sofa kulit untuk rumah ibu bapak agar kelihatan baru. Mereka juga membeli bahan mentah premium untuk dimasak seperti lobster, Alaskan crab, Hokkaido scallops, salmon, abalone, sea cucumber, dan wagyu. Mereka juga membeli minuman alkohol mahal seperti wine, whisky, konyak bernilai ribuan ringgit. Tidak cukup di situ, mereka juga menempah kumpulan tarian singa untuk persembahan. Kos sekitar Rm8.000 hingga ke 10.000. Berikut pula persiapan Raya Li Mei, seorang bekas eksekutif yang kini suri rumah dari golongan M40 kelas sederhana. Li Mei membeli pakaian anak-anak di pasar raya biasa. Li Mei juga menyediakan hisang versi murah dengan sayur tempatan. Minuman di rumah Li Mei hanya teh Cina dan minuman ringan. Sumbangan kepada ibu bapak pula berupa buah tangan sederhana yang dibeli dari pasar raya. Setiap tahun Li Mei dengan ikhlas memberi tenaga dan kasih sayang dengan mengemas rumah, menyusun ruang tamu, dan membantu di dapur.
Berikut pula persiapan raya adik bongsu Limei yang bernama Yinghua, seorang suri rumah dalam golongan B40 miskin. Yinghua membeli baju raya anak-anak di pasar pagi. Itu pun menggunakan uang simpanan yang dijimatkan selama berbulan-bulan. Yinghua selalunya menyediakan hidangan ayam, ikan tempatan, dan sayur pasar sahaja di rumahnya. Minuman pula bir tempatan murah yang dibeli secara borong dengan harga diskon musim perayaan. Tidak seperti abang mereka Wei Cheng, Limei dan Yinghua hanya menyediakan angpau kecil 5 ringgit hingga Rp10 untuk anak-anak saudara. Dialog antara kakak dan adik. Ketika menyusun pakaian anak-anak di bilik, Yinghua si adik bongsu berkata dalam bahasa Mandarin, "Kakak, saya hanya mampu belikan baju raya anak-anak saya di pasar sahaja. Itu pun menggunakan uang simpanan berbulan-bulan." Limei tersenyum, menjawab dengan lembut, "Kakak pun sama. Awak jangan rasa sedih atau rendah diri, kita berbelanja ikut kemampuan. Abang banyak uang, jadi dia boleh berbelanja deras macam tuh. Makan malam besar." Malam itu, meja makan penuh dengan hidangan premium yang dibeli oleh Abang Sulung. Abalone berkilau dalam mangkuk porselin, salmon impor disusun cantik, wagyu dipanggang sempurna. Minuman mahal dihidangkan dalam gelas kristal. Limei dan Yinghua hanya duduk diam, saling berpandangan, menelan air liur. Mereka tahu mereka tidak mampu menyediakan makanan seperti itu. Namun, hati mereka gembira melihat ibu dan bapak tersenyum puas di samping saudara mara yang lain, menikmati kemewahan yang disediakan oleh Abang Sulung. Pagi hari raya Cina, keesokan harinya, rumah ibu bapak meriah dengan tetamu. Tarian singa yang ditempa Abang Sulung menggegarkan halaman rumah. Bunyi gendang dan mercun bergema. Limei tahu kos persembahan itu mencecah hampir Rp10.000. Tetapi dia tidak langsung iri hati, malah bersama-sama dengan gembira menyaksikan persembahan itu. Selepas itu, Abang Sulung memberikan angpau ribuan ringgit kepada ibu dan bapak mereka. Limei dan Yinghua hanya memberikan buah tangan sederhana. Mereka sadar, mereka tidak mampu mengeluarkan perbelanjaan seperti abang mereka. Kesedaran. Petang itu, Limei bersama Yinghua sedang duduk di meja dapur selepas selesai mengemas pinggan mangkuk. Adik bongsu berkata perlahan, "Walaupun kita tak mewah macam abang, saya rasa kita lebih tenang. Kita masih ada duit untuk barang dapur dan sekolah anak-anak selepas raya." Limei mengangguk. Betul, kemewahan bukan inti sebenar tahun baru Cina. Yang penting semangat keluarga dan harapan baru. Tanglung merah tetap menyala, walaupun sederhana. Perayaan itu menjadi simbol 3 dunia berbeza dalam satu keluarga. Kaya raya, sederhana, dan miskin. Namun, di bawah cahaya tanglung merah, mereka tetap bersatu. Limei sadar bahwa tahun baru Cina bukan sekadar demonstrasi status sosial, tetapi tentang kasih sayang, kesyukuran, dan harapan untuk tahun yang lebih baik. Bersambung ke episode yang akan datang.